Okey, lepas kita tindankan jahitan oning atas ni, so kita nak cantumkan lapik lekung ni dengan badan dia. So, yang pertama sekali, kita ironkan dulu. Okey, ironkan dulu bahagian tengah ni bagi dia terbuka. Okey. Lapik ni kita iron, bahagian badan ni pun kita iron. Lepas tu, kita samakan dia. Okey, samakan dia dan kita pinkan. Okey, samakan. Lepas tu kita pinkan. Okey, buat macam ni. Lepas tu ni tangan kiri ni kita kepit dia macam tu. Lepas tu kita pin. Okey. Lepas tu satu lagi kita cari bahagian tengah. Bahagian tengah tengah lapik ni. Okey, bahagian tengah lapik hujung ni kita samakan bahagian tengah telekung. Okey. So kita carilah. Okey, bahagian lapik dengan bahagian tengah telekung kita samakan, kita pin. So konsep dia sama je, kita pinkan keliling. Lepas tu kita jahit tindan eh. So ni cikgu dah pinkan keliling dan juga belah sini. Okey, belah belakang dia. So dah keliling dah pin. Okey, jadi cara nak jahit dia. Okey, kita terbalikkan dulu kita punya telekung ni. Okey, dalam keadaan cantik ada kat luar. Okey, macam ni. Lepas tu kita akan start jahit, kita buka dalam macam ni. Okey. Lepas tu kita jahit terus. Okey, macam ni lah dekat mesin. Okey, jahit keliling. Okey. Inilah dia hasil telekung kita yang dah siap eh. So, oning, lapik yang dah berjahit dan juga hujung. So untuk hujung render ni, okey, so kita boleh jahit tepi dulu keliling. Lepas tu kita lipat dia macam tu. Okey, ni lipatkan dia. Okey, lipatkan dia. Lepas tu kita jahit tindan atas ni keliling dia.